مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ونصلي ونسلم على هذا النبي الكريم أما بعد. الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Alhamdulillah, bertamunya kita rafa'kan rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Diberikan kita kesempatan pada malam ini untuk kita sama-sama kita berkumpul, kita bertemu pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Yang saya hormati Tuan Imam, Imam Osman, Imam Latif, Tuan Bilal, Tuan Siak, ahli jawatan kuasa kaki tangan, pegawai Masjid Datuk Kelana Petra Mubarak Al-Hajj, Cikgu Hamidi daripada tim audio kuliah, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian. Insya-Allah pada malam ini kita menyambung perbincangan kita menggunakan kitab Baharul Madi Syarah Mukhtasar Sahih Tirmizi jilid yang ke-19 pada bab yang ke-18, bab majaa fil akhdhi bis sunnah wajtinabil bid'ah. Bab yang telah datang ia pada menyatakan hadis yang menerangkan berpegang dengan jalan Nabi dan jauh daripada jalan bid'ah. Anil Arbab bin Sariyah qala wa'adna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawman ba'da salatil ghadah mau'izatan balighatan darafat minhal uyun wa wajilat minhal qulub faqala rajulun inna hadhil mau'izah muwadda' famadha ta'hadu ilayna ya Rasulullah قال أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن عبد الحبشي فإنه من يعيش منكم يرى اختلافا كثيرا وإياكم ومحدثات الأمور فإنها الضلالة فمن أدرك ذلك منهم فعليه بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين عضوا عليها بالنواجذ. رواه الترمذي حديث حسن صحيح. Daripada Irbaq bin Sariyah katanya telah memberi nasihat Rasulullah SAW pada satu hari kemudian daripada sembahyang pagi akan nasihat yang cukup maksudnya yang mengalirkan daripadanya air mata dan takut meninggal, maka saya dan takut daripadanya hati-hati. Maka kata seorang lelaki bahawasanya ia nasihat orang mahu pesan. Coba kita, ini nasihat orang mahu meninggal, maka apalah engkau beri pesan kepada kami ya Rasulullah? Sabdanya, aku pesan akan kamu dengan takut kepada Allah Subhanahu wa taala dan dengar dan taat. Dan jika Abdi Habsyi kerana bahawasanya siapa hidup daripada kamu melihat ia akan perselisihan yang banyak, jauhkan dirimu daripada yang baru-baru daripada perkara, maka bahawasanya sesat. Maka siapa dapat ia demikian itu daripada kamu, maka atasnya jalanku dan jalan khalifah yang memberi petunjuk lagi dapat petunjuk gigit kamu atasnya dengan geraham. Hadis riwayat Tirmizi, hadis hasan sahih. Tuan-tuan sidang hadirin hadirat yang dirahmati Allah, maka kita membincangkan berkenaan dengan masalah takut atau takwa itu ada 3 martabat. Nah, ini kuliah kita yang lepas. Kita bincang 2 saja hari itu. Yang pertama takut daripada azab yang berkekalan dan melepaskan daripada syurga, kan? Dengan melepaskan daripada syurga, dengan artinya tuan-tuan kita takut akan azab neraka tadi tu, kan? Hal keadaan tadi tu, dan kita ni berlumba-lumba membuat kebaikan, kan? Kerana apa? Takut akan Allah Subhanahu wa taala, bukan takut akan Allah saja tapi akan apa-apa siksa Allah dan juga azab Allah Subhanahu wa taala yang berkekalan. Kerana di dunia azab tadi itu tidaklah hal keadaan itu berkekalan, tetapi di akhirat kelak itu merupakan azab yang berkekalan yang takut atas kita kerana itu merupakan azab Allah. Bukan takut akan azab tu saja, tapi kerana itu azab Allah, sebab itu kita takut. Keduanya, menjauhkan diri daripada sekalian barang yang memberi berdosa
daripada perbuatan dan lainnya hingga dosa kecil sekalipun di sisi satu kaum, jauh daripada melakukan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka inilah yang masyhur dengan nama takwa pada syarak, kerana Allah Subhanahu Wa Taala menakalkan dalam surah Al-A'raf ayat 96, walau anna ahlal qura amanu wattaqau, dan jikalau bahwasanya di kampung itu percaya mereka itu dan takwa. Hal keadaan dinyatakan oleh Umar bin Abdul Aziz, bermula takwa itu meninggalkan barang yang diharamkan oleh Allah dan menunaikan barang yang difardukan oleh Allah. Sebab itu kita kata takwa ni apabila terhimpun atas dia tiga perkara. Apa dia? Yang pertama, takut akan Allah. Apabila takut akan Allah, bertemu akan dua jalan, iaitu jalan melaksanakan perintah Allah dan jalan meninggalkan larangan Allah. Maka terjumlah atas dia yang dinamakan sebagai takwa. Kiranya dia kata dia ikut perintah Allah tapi tak tinggal larangan Allah, tak terjumlah lagi takut Allah. Kalau dia kata dia tinggal larangan Allah tapi dia tak buat perintah Allah, tak jumlah lagi atas takut akan Allah Subhanahu Wa Taala, dan tidak dinamakan sebagai takwa. Tapi apabila dikatakan sebagai takwa, dia akan ikut perintah Allah, dia akan tinggal larangan Allah, dia akan takut dengan Allah, sungguh-sungguh takut. Syekh Marbawi dah huraikan pada perkara yang ketiga, dan ketiganya memberi suci akan dirinya daripada barang yang memberi bimbang sirnya daripada zat yang maha tinggi. Maka inilah takwa yang secara hakiki yang dituntut akan dia dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Hai sekalian orang yang percaya, kamu hendaklah takut akan Allah Subhanahu Wa Taala sebenar-benar takutnya. Dengan arti kata tuan-tuan dan ahabab kepada kita tuan-tuan, bahawa kita mengetahui berkenaan dengan keesaan Allah Subhanahu Wa Taala, barulah kita hal keadaan kita takut. Sebab itulah apabila disebutkan berkenaan dengan sifat khauf, iaitu takut akan Allah Subhanahu Wa Taala, dinakalkan dalam kitab Penawar Bagi Hati oleh Syekh Abdul Qadir Mandili. Dia kata berkenaan dengan takut tadi, bahawasanya takut itu mengikut pengenalan barang siapa banyak pengenalannya, nescaya banyak takutnya, dan barang siapa sedikit pengetahuannya, nescaya sedikit takutnya. Dan hal keadaan tadi tu, kerana ini bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ana akhwafukum lillahi taala, aku lebih takut akan Allah Subhanahu Wa Taala daripada kamu. Jadi tuan-tuan, apa yang dia nak habaq kepada kita oleh Syekh Abdul Qadir Mandili dalam kitabnya Penawar Bagi Hati tadi tu, hang kata hang takut Allah tapi hang tak kenal Allah. Dia nak kata lagu tu. Cerita dia, kita ni kena kenal Allah tadi tu, barulah kita ni takut Allah. Tuan-tuan, hal keadaan tu. Sebab apa? Takut tadi tu bukan kerana apa? Kerana esanya Allah, kerana sifat Allah Subhanahu Wa Taala, kerana zat Allah Subhanahu Wa Taala, untuk kita mengetahui hal tersebut sehingga kita merasakan bahawa diri kita ni terlampau kecil. Hakikat dia lagu tu. Dan kita ni tuan-tuan merasakan diri kita ni tak bagus. Apabila kita merasakan diri kita bagus daripada orang lain, bermakna tuan-tuan kita ni tak ada perasaan takut tadi tu. Dengan Allah apatah lagi. Sebab itulah Abdul Qadir Manili dah habaq, dia kata apa, kalau hang kenal betul-betul maka hang akan rasa takut, tapi kalau hang tak kenal, setakat mana hang kenal lah. Sebab itu kita katakan contoh, kita mengenal seorang raja, kalau kita kata dia duduk tepi jalan lah ni, raja tadi duduk tepi jalan, duduk nebah, kita kata ni orang kampung ni, sebab tak kenal. Tapi kalau kita tahu dia raja, walaupun dia tebah tepi jalan ni tuan-tuan, kita akan hormatnya kerana apa? Kerana dia raja. Lagu tu. Ni kerana dia tu, dia buat apa pun tak kisahlah tuan-tuan. Ada hormat kita kepada dia. Sama juga dengan Allah Subhanahu Wa Taala, apatah lebih lagi dengan benda tu. Bahawa kita nak melakukan maksiat, siapa yang bagi dosa tadi tu? Allah. Kita nak melakukan benda baik, benda taat, siapa yang bagi pahala tadi tu? Allah. Sebab apa? Kena Allah. Sebab Allah yang tukar bagi tadi tu. Cuba tak kena tuan-tuan. Ada buat tak tahulah. Kita dapat duit tiap hari daripada siapa? Daripada ayah kita. Sebab kita kenal ayah kita. Cuba dapat duit tak kenal. Tak kenal tuan-tuan. Lagu tu hakikat dah. Dia habaq lagi. Dia kata apa? Sebagaimana yang dalam Quran sebut tu, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang beriman tadi tu, ada kenal Allah. Dia tahu syukur tu nak bagi kat siapa. Kita tuan-tuan, kita kata syukur, cakap bibiak ya, buat tak? Nabi syukur ni bangkit malam tuan-tuan bengkak lagi Nabi. Kita ni kata syukur, bengkak lagi tuan-tuan sebab apa? Gout. Tak boleh nak kata apa lah. Jadi kita kata hal keadaan.
di mana takut Allah tadi tu? Ah, dia kata. Dan telah berkata Ibn Umar radhiyallahu anhuma, iaitu Abdullah bin Umar, kan? Takwa itu bahawa tiada melihat engkau akan diri engkau itu lebih baik daripada seseorang. Dia abang siapa ini yang kita sebut tadi tu, kan? Kita kata kita ni takut Allah, kita ni kata, mana kata merangkum semua perkara. Takwa ni merangkum semua perkara. Jadi dah apa-apa tuan-tuan, ham rasa bagus, ham rasa takut, takut Allah tadi tu. Tapi atas dunia ni ham punya bangga lain macam. Kalau orang ni sebenarnya kata jobonya, jobo-jobo. Dia punya jobo tuan-tuan jalan berkepak. Tuan-tuan orang Kedah kata juah, bukan buah, juah. Tuan-tuan dia beza pada jim dengan ba je tuan-tuan. Itu macam hantu hambuah tu. Ha, juah, juah ni dia punya belagak tuan-tuan. Eh dia dan sebagainya. Kalau yang berat lagi dia kata MPKJ ya. Makan makan puji ke darah jet. Ha, itu orang geram sangat ada. Dia punya belagak ni tuan-tuan. Ni jenis makan puji ke darah jet ni. Belagak tak kata wan hala dia punya. Tuan-tuan. Sebab apa dia belagak tadi tu? Dia merasa diri dia hebat daripada orang lain. Ha. Kita hebat tuan-tuan. Tak hebat mana? Saya kata saya hebat. Eh tak hebat tuan-tuan. Tajwid bagus lagi kata Haji Osman punya tajwid. Tak kena kat saya. Saya kena kata saya bagus. Tak kena. Oh kita kata kita hebat lagi pada orang. Duit aku banyak. Eh berapa ramai lagi orang kaya atas dunia ni ada. Ha, kita kata alhamdulillah Allah bagi sihat kat kita. Oh tuan-tuan, umur tara kita ni macam tuan-tuan kata umur 70-80 ni tuan-tuan. Dekat luar ni 70-80 tuan-tuan bersepah lagi yang sihat. Hak tak beriman lagi sepah tuan-tuan. Hak tak sihat je. Tuan-tuan boleh pergi Tai Chi lah, boleh bersilat lah, boleh tu. Umur 80-90 dah. Kita tuan-tuan umur 50 pun dah sakit dah. Tapi berasa hebat. Kita rasa apa? Oh, dah sihat habis ni. Tak tuan-tuan. Kita nak bangga apa atas dunia ni tuan-tuan? Sebab ada orang lebih bagus daripada kita. Kan? Tapi tuan-tuan, kita dengan orang lemah daripada kita ni, kita kata apa tuan-tuan? Kita melihat diri kita bagus. Kita kata ni. Takwa itu bahawa tiada melihat engkau akan diri engkau itu lebih baik daripada seseorang. Kan? Ha, kau tengok orang tu lebih baik daripada engkau, tak ada takwa. Kita berasa belagak diri kita lebih daripada orang, tak ada takwa. Dan dia aja betul bahaya atas diri dia tuan-tuan. Kan? Ha, Allah Allah. Ni bukan saya kata, Ibn Umar kata, Abdullah bin Umar kata, supaya kita faham. Supaya kita faham. Sebab apa tuan-tuan? Nak merasakan diri tu rendah diri. Ha, tu nak cerita apa lagi tu? Kan? Adalah orang yang bertakwa di kalangan kamu. Sebebik kita tadi tu. Di sisi Allah tadi tu. Apa dia? Orang yang bertakwa kepada Allah. Takut Allah. Pakaian kita pakaian takwa. Kan? Kita melakukan sesuatu perkara tuan-tuan. Kita kenai Allah. Nak buat satu benda fikir 10 kali. Kan? Ha, menyakiti tak hati jiran. Menyakiti tak hati kawan-kawan. Menyakiti tak hati ni kadang kita sebut, kadang perkataan yang keluar daripada mulut kita ni tuan-tuan, berapa banyak terasa tuan-tuan. Okay? Kadang hak keluar daripada mulut kita ni tuan-tuan, hak mesyuarat dengan kita ni semua terasa. Kita je betul. Ha, kita ada pangkat, kita ada jawatan dan sebagainya, tapi orang kita kata kat orang, ha, kita mesyuarat ni. Tapi bila time mesyuarat tuan-tuan, kita je sebut. Bila orang bagi idea, saya minta maaf lah, saya rasa idea tu tak berapa penting kan. Tuan ambil idea saya. Kan kita kata apa idea tuan nanti pula. Tuan-tuan dia pun cakap idea dah. Padahal idea dia pun lapuk dah. Tuan-tuan kita pun kata tak boleh lagu tu je. Saya rasa tak ada keperluan ni berkenaan. Nak dengar cakap saya ke tak? Baik tu sana mesyuarat. Merasa diri betul. Ini masyarakat kita tuan-tuan. Ini yang berlaku. Kerana apa? Kadang kerana duit. Dan dua kerana jawatan. Bila dia ada duit, dia merasakan diri dia bagus. Dia merasa bila dia ada jawatan, dia merasa diri dia bagus. Tapi tuan-tuan, bila jawatan tadi ni bukan dapat. Jawatan tadi ni habis-habis. Ha, nak bawa ke kubur tak bawa tuan-tuan. Malaikat tak tanya apa jawatan hang, tak tanya. Apa amal kita ni? Apa tanggungjawab kita? Apa amanah kita terhadap jawatan tadi ni? Sebab jawatan dia paling penting tadi tu. Kan berkenaan dengan amanah untuk dilakukan kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyatihi tadi, setiap kamu pimpin, setiap kamu tanggungjawab atas pimpinan kamu. Mana kata tuan-tuan, kita kata takwa, tapi jawatan pun kita seleweng. Duit pun kita ambil. Eh? Kadang tuan-tuan benda-benda dalam masjid pun kita sapu. Ada? Jangan tak ada tuan-tuan, jangan kata tak ada. Orang masjid pun sapu barang masjid. Ha, ni kan orang awam lagi. Kita marah orang awam. Tapi kita ni ambil dengan, oh tuan-tuan jangan cakap lah. Nak cakap lebih pun tak boleh. Ha, ni cerita tempat lain. Tapi bahaya tuan-tuan. Kita kata, tu keperluan masjid, kenapa kita nak ambil?
Kadang tuan-tuan program buat besar-besar, program buat besar-besar. Kan? Kadang-kadang tuan-tuan nak buat itu, nak buat ini dan sebagainya. Kan? Kita kata duit ada, masjid ada duit, orang duk bagi infak, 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 infak. Tapi tuan-tuan, duit kerana jawatan yang kita pegang tadi tu, duit masjid tak boleh guna. Kutip pula, buat tabung kilat. Untuk buat satu-satu program. Ada tabung kilat pula. Ha, ni tuan-tuan, sibik tak berlaku kat kita. Ha, tuan-tuan, tempat lain tuan-tuan, tabung masjid ni ada dekat 300 ribu, 400 ribu. Nak buat program maulid Nabi. Nak buat program maulid Nabi. Kita kata tak apalah program maulid. Oh, tak tuan-tuan. Dia program maulid, 300 ribu jangan guna. Itu tanda saya punya jawatan. Dan kalau saya mati, jangan boleh guna. Habis tu lah nak buat program maulid tu, nak kita cari sponsor. Cari sponsor pula, orang kena keluar pula. Orang tu tak keluar duit. Sebab tujuan tuan-tuan untuk digunakan. Bila dah cari sponsor, tak. Ini untuk makan je. Kita kena cari sponsor lain pula. Untuk ni, oh tuan tak kena, tak kena. Bahaya. Tuan-tuan. Bila kita bagi cadangan, dia kata tak boleh. Itu duit, duit, duit masjid ketika saya pegang. Kan susah pun tuan-tuan. Noti 24 jam. Kita kata lagu tu tuan-tuan. Kita keluar noti ramai-ramai hak mesyuarat tadi tu. Ada bapa ahli jawatan kuasa, ada 15 orang, 16 orang. Tulis surat. Minta diletak, dilucutkan jawatan. Kalau tak dilucutkan jawatan, serta-merta semua ada dalam minit tuan-tuan. Tak ada masalah, boleh buat. Bahaya. Jawatan ni paling bahaya. Sebab tu tuan-tuan kita kata benda paling bahaya atas dunia ni jawatan. Tuan-tuan, ada jawatan Nabi semua orang diinayah. Tapi bila tak ada jawatan tuan-tuan, dia kata dia diinayah pula. Ada masalah. Ni masyarakat kita. Sedangkan tuan-tuan kita kata kita dekat mana sekalipun dalam roda kehidupan kita, kita kena tahu. Kita ni tuan-tuan ada pakaian takwa. Kita pegang pakaian takwa tadi tu. Allah tu maha adil. Kalau orang inayah kita, Allah tahu nak buat apa. Kita jangan inayah orang. Sebab apa? Allah tu maha adil. Sebab apa tuan-tuan? Kita tak tahu bila pula Allah nak balas. Sebab kita inayah orang. Takwa tu kat mana? Dekat tiap-tiap orang. Tak kira dekat mana. Tak kira lah ada jawatan ke tak ke tak. Seorang bapa kena bertakwa. Takut akan Allah berkenaan dengan pemberian nafkah kepada anak-anak. Seorang anak kena bertakwa kan, untuk menghormati mak bapa dia. Dan seorang guru kena bertakwa untuk menghormat kepada anak murid dia. Anak murid kena bertakwa untuk menghormati gurunya. Tuan-tuan, nilai tadi. Dikata orang bagi setengah daripada orang soleh pada waktu mautnya, pesan olehmu akan daku. Jawabnya, lazim akan dirimu dengan akhir ayat surah An-Nahl, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala, innallaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. An-Nahl ayat 128. Bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu serta orang-orang yang takut sekalian kamu dan serta orang-orang yang berbuat baik. Ayat ni tuan-tuan, ayat An-Nahl ayat 128 ni dia bukan kita kata ayat yang jarang kita dengar ada. Setiap kali MB cakap inilah ayat keluar dah. Pasal tak? Dan setiap kali MB cakap tuan-tuan dia akan baca innallaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Pasal tuan-tuan, tuan-tuan tak pasal. Saya bukan orang Negeri Sembilan, saya pasal. Dan setiap kali ucapan MB, inilah ayat yang dia bawa keluar. Kita tertanya-tanya, ayat tu main daripada mana? An-Nahl ayat 128. MB kita tokmat kita. Tokmat tuan-tuan lah. Kira tokmat saya sekali lah. Dia duduk sini tuan-tuan. Jadi, dia kata apa? Bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala bersama dengan orang-orang yang takut. Sekalian kamu, hal keadaan dan serta orang-orang yang berbuat baik. Allah bersama dengan orang buat baik. Allah bersama dengan orang bertakwa. Tuan-tuan, mana kata apa yang disuruh hati kita tuan-tuan buat baik. Fastabiqul khairat. Untuk kita ni buat baik. Benda-benda kebaikan untuk kita lakukan. Apa kebaikan? Macam-macam benda kita dah cerita dengan tuan-tuan. Hatta sekecil-kecil benda akan kebaikan tadi tu kalau kita buat tuan-tuan dapat ganjaran yang tidak ternilai. Sama. Dan dia kata telah datang satu lelaki kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu berkata ia kepada Nabi, pesan olehmu ya Rasulullah akan daku. Dan kemudian disebutkan sabdanya, lazimkan olehmu dengan takut akan Allah Subhanahu wa taala. Alaika bitaqwallah. Dah abang siap. Sebab itu kita kata khutbah Jumaat tu dah terang kat kita dah berkenaan dengan takwa, tapi duk lena juga. Tuan-tuan, iman dah abang. Hendaklah saya berpesan kepada diri saya dan sidang Jumaat yang dirahmati Allah.
agar sama-sama kita ni bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa. Dia ulang lagi. Semua takwa dia tak tahu apa. Kalau duk beli belah kedah, pergi belah kedah pula tuan-tuan, bila sebut takwa dia kata apa? Takwa. Takwa tahu sembat tu, tahu tu, tahu tu. Dia kata takwa. Orang kedah ni macam-macam ayat lah. Kata takwa, takwa. Anda boleh lepak, tak boleh kata apa. Kita ni pun sama. Setiap negeri mengalami masalah yang sama. Tak faham takut Allah tu apa. Sebab apa tuan-tuan? Kenai Allah tu tak kenai betul-betul. Jadi kita kena kenai Allah. Sebab itu kita kata hal keadaan ma'rifatullah ni berterusan untuk kenai Allah. Sebab itu kita kata mengaji tauhid ni berterusan untuk kita mengaji tauhid kenai Allah. Sebab risau kadang kita tak kenai Allah. Kadang kita buat tak tahu dengan Allah tuan-tuan. Apatah lagi kita merasakan diri kita bahagia. Tadi saya nak main tuan-tuan. Radio dia pasang berkenaan dengan erti bahagia. Nampak? Erti bahagia. Dia kata tuan-tuan, kita merasakan kebahagiaan tu datang dengan wang. Wang. Dia kata duit tadi tu mendatangkan kebahagiaan. Ada orang dia kata melihat kebahagiaan daripada perspektif yang berbeza-beza. Orang yang tak ada bini, dia bahagia tuan-tuan bila apa? Bila ada bini. Orang tuan-tuan ada bini dah. Dah kahwin 5-6 tahun tuan-tuan. Tak ada anak. Yang bahagia kan apa tuan-tuan? Kalau bini dah mengandung dapat anak. Benda tu paling bahagia. And ada orang tuan-tuan tak ada duit. Dia kerja siang malam tuan-tuan. Bila time gaji dapat duit tuan-tuan dah seronok. Dapat pula bonus dah seronok. Sebab apa? Dia tahu kerja dah tadi tuan-tuan. Nak dapatkan tu bahagia. Tapi tuan-tuan bahagia ni tak boleh dibeli. Tak boleh dibeli. Kalau boleh dibeli tuan-tuan, nescaya orang kaya ni tuan-tuan dah beratuk beli bahagia. Jadi bahagia ni mai daripada mana tuan-tuan? Daripada kita takut Allah tadi tu. Kita buat semua benda tadi tu kerana takut Allah tuan-tuan. Kita kahwin, pasal apa kita takut kahwin tadi tu? Takwa kepada Allah tadi tu. Takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah perintah suruh kahwin, takkan aku tak kahwin kot. Kata ni Nabi, Allah perintah ni suruh ikut Nabi. Nabi pun kahwin, aku pun kahwin eh. Dia kata lalu tu. Dia kata yang dia buat tadi tu kerana apa? Kerana dia kenal Allah. Dia kahwin tadi tu. Hal keadaan dapat zuriat pula. Dia jaga zuriat dia elok-elok dan sebagainya tuan-tuan. Yang dia buat lagu tu sebab apa tuan-tuan? Sebab Nabi suruh. Khairukum khairukum. Sebaik-baik kamu adalah orang khairukum. Li ahli wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu orang yang terbaik dengan keluarga dan aku adalah orang terbaik dengan keluarga aku. Tu Nabi sebut. Nilai bahagia. Bahagia apa lagi tuan-tuan? Kita main masjid. Sab'atum yuzilluhumullah, tujuh golongan dipayungi Allah. Dekat akhirat nanti yauma la zilla illa zilluhu, hari yang tak ada naungan illa zilluhu, melainkan naungan Allah. Apa dah? Wa rajulun laki ni qalbuhu mu'allakun fil masajid, hati dia terpaut dengan masjid. Padahal tuan-tuan, Allah bagi ganjaran tu dekat akhirat nanti tu. Tuan-tuan, Nabi sebut dan tujuh golongan dipayungi oleh Allah tadi ni di akhirat nanti tu baru dapat payungan, bukan hari ni dapat tau. Tapi Allah bagi hari ni apa tuan-tuan kat kita? Bahagia. Tuan-tuan bahagia. Ada orang tuan-tuan bini je. Bini dah. Dah kerja sini. Bini tuan-tuan kerja Sabah. Dia duk tunggu tuan-tuan. Duk minta tukar. Minta tukar. Bini dia main transfer sini tuan-tuan. 5 tahun bini dia main transfer sini. Punya bahagia jangan cakap tuan-tuan. Jadi kita tak tahu tuan-tuan bahagia ni macam mana. Tapi yang kita tahu tuan-tuan apabila disebut bahagia ni. Bahagia ni ikut jalan Allah ke tak? Itu lah masalah. Tuan-tuan, ada orang dia kata ada duit banyak ni bahagia. Tak bahagia apa tuan-tuan? Tuan-tuan tanya orang yang main judi ni, dia pun menang banyak mana? Menang. Bahagia hidup dia? Tak bahagia. Orang minum arak, kita kata dia tak payah fikir apa lah. Dia fikir minum arak dia aja. Tanya dia bahagia? Tak bahagia. Tuan-tuan, sebab apa? Perkara tersebut maksiat. Cuba tanya diri kita. Kita kata main rumah Allah bahagia tak? Kata bahagia. Tuan-tuan, Cikgu Barudin main jalan kaki je tuan-tuan. Tak pikir di kepala kita tuan-tuan. Daripada atas bukit nak turun. Saya pun penat tuan-tuan. Kalau bukit tu rendah tak apa. Bukit tinggi. Tuan-tuan kita apa kata. Sebab apa bahagia? Bahagia tu yang dia boleh menampak tu. Haji kita boleh menampak. Kita pun sama tuan-tuan. Sebab apa bahagia? Sebab tu boleh start motor main sini. Tuan-tuan bahagia. Tak tahu cakap bahagia tu macam mana tuan-tuan. Tapi tuan-tuan jangan rasa. Kita main tadi bukan orang paksa kita pun. Bukan bini kita. Bang pergilah bang semayang tadi tu. Pergilah. Tak ada pasal tuan-tuan. Bila tak ada pasal tu yang kita seronok. Kita pergi hantu saudara kerja aku.
Ha, lepas maghrib, lepas isyak nanti aku relax sikit, aku nak makan-makan sikit. Antum saya duduk kecau aku lah, aku balik rumah aku kira kenyang lah. Ha, kita tengok TV, bahagia lagi. Semua benda anak cucu depan, bahagia lagi. Tak nak kata lagu mana tuan-tuan, tak tahu nak cakap macam mana tuan-tuan. Cikgu Amiri semalam saya kata, Tosa duduk main demam, cikgu Amiri kita demam semalam, saya kata Tosa duduk main demam, kata lagu tu kan dah. Dia kata tak apa ustaz, nak pergi, bahagia dia, bahagia. Saya tak tahu bahagia dah, kalau saya tak main dah tuan-tuan. Dia kata bahagia, setiap orang berbeza tuan-tuan. Sebab tu kita kata kebahagiaan ni tuan-tuan, Allah bagi nikmat kat kita. Nikmat tu tuan-tuan tak boleh nak kata apa. Tak boleh nak kata apa. Tak ada jual beli, tuan-tuan tak boleh beli kat pasar. Kan? Tapi kita kata itulah kehidupan kita. Kan? Patah balik. Dia kata apa tuan-tuan? Nabi kata, lazimkan olehmu dengan takut akan Allah Subhanahu Wa Taala, kerana bahwasanya takutkan Tuhan perhimpunan sekalian kebajikan. Dia kata kalau takut Allah ni, semua kebajikan ni atas hang. Hang buat benda baik, hang tinggal benda jahat. Semua benda baik ada atas hang. Kalau hang takut Allah tadi doa gitu. Dan lazimkan olehmu dengan perang sabil, kerana ia rohbaniyatul muslim. Dia kata kan, hal keadaan tadi itulah. Ini soal jihad yang kita tak nak bincangkan sangat. Dan lazimkan olehmu dengan zikir. Dan akan Allah Subhanahu Wa Taala, wa alayka bidzikrillah. Dia kata lazimkan zikir, sebut Allah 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 Allah. Kan? Sebab tu tuan-tuan orang Melayu kita kalau bergaduh tuan-tuan, dia suruh buat apa? Selawat. Orang kita lah, orang Melayu ni tuan-tuan dia main dengan adab. Kita bergaduh tuan-tuan, luar kita bergaduh luar. Saya bergaduh dengan Haji Osman, marah dengan Haji Osman. Dia kata apa Haji ni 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 ni. Haji Osman kata sekati den lah. Padahal orang Kedah tuan-tuan, tapi dia kata den. Ni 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 bergaduh. Tapi orang main tuan-tuan, main kat kita, selawat sikit, cuba selawat. Orang Arab pun sama, sallu ala nabi, dia kata selawat. Boleh tenang tadi tu. Lah kali kita kata apa tuan-tuan, hal keadaan bila marah tadi tu. Cuba ingat Tuhan sikit. Ingat Tuhan sikit, orang Melayu kita. Tuan-tuan sebut tu, adab tu. Untuk ingat Allah. Tu ketika marah, sedangkan tuan-tuan ketika tak marah pun tuan-tuan, memang kena ingat Allah. Sebab apa tuan-tuan, ingat Allah tadi tu tenang. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Dengan ingat Allah hati kan rasa tenang. Hang duk marah ingat Allah tenang. Tapi mungkin makan masa. Mungkin makan masa nak cara tenang dan makan masa lah. Tapi bila tenang kita macam-macam benda. Benda kita buat tuan-tuan, benda kan rasa bagus. Tapi bila tak tenang tuan-tuan, buat dalam keadaan marah dan sebagainya, tak boleh nak buat apa. Dan sebab itu kita kata kena ada ketenangan dalam kehidupan. Tak kira siapa pun tuan-tuan. Kan? Bila tak tenang ni tak sonok. Kan? Bini tak tenang dengan suami, suami tak tenang dengan bini. Pak imam tak tenang dengan jemaah, jemaah tak tenang dengan pak imam. Bos tak tenang dengan anak buah tak tenang dengan bos. Masalah. Kan? Tapi tuan-tuan kita kata tuan-tuan hidup ni tenang. Semua benda kita rasa sonok. Semua benda. Kan? Bahkan dimudahkan Allah jalan apa-apa perkara. Kalau kita duk ingat Allah je. Ha, sebab ketenangan dah sampai. Tenang, relax, apa semua tuan-tuan. Tapi tengok juga, tenang ni tenang jalan agama. Ini orang suruh semayang tuan, relax dulu. Ha, itu tak tenang, itu kena pelempang. Ha, dia tak boleh gitu. Ha, dia kata tenang ni tenang jalan agama. Ha, dan lazimkan olehmu dengan zikir akan Allah, kerana bahwasannya ia nur bagimu di dunia. Ha, di bumi tadi tu. Fa'innahu nurun laka fil ardi. Dia kata kan. Dan juga dia kata apa? Dan sebutan engkau di langit, wa zikrun laka fis sama. Dan tahan lidahmu melainkan daripada kebajikan, dia kata. Dan wakhzan lisanak illa min khair. Dia kata jaga lidah tadi tu. Itu yang kita kata cakap tu cakap elok. Nabi kata apa? Man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Nak cakap bagus ataupun sengap, dua tu ya. Tapi tuan-tuan, bila kita sengap, bijak kepala kita pula, payah pula. Mai pula dalil, dia kata kulil hak walau kana murrah. Dia kata kena cakap betul walaupun hakikat dia tuan-tuan terpaksa ni. Walaupun pahit tadi tu, terpaksa bergaduh-gaduh pula, payah pula kita tuan-tuan. Sebab tu tuan-tuan, kan, orang tua-tua selalu cakap, kita bercakap dengan orang bodoh, lebih baik kita diam daripada kita bercakap. Sebab apabila kita bercakap dengan orang bodoh, maka menampakkan kebodohan kita. Tapi tuan-tuan, kalau kita bercakap dengan orang cerdik, kalau kita risau tak nampak kecerdikan kita, lebih baik diam. Kerana apa? Akan menampakkan cerdik kita apabila kita diam. Faham tak? Kan? Kalau kita bercakap dengan orang bodoh, jangan lawan, baik sengak, nampak pandai kita.
kata-kata lagu tu lah. Bercakap pun tak guna. Tapi dengan orang pandai pun lebih kurang sama. Kalau kita tak mampu nak menampakkan kemandaian kita, diam. Orang nampak macam pandai. Nah, sengap pada ni. Ni alim ni tuan-tuan. Kita kata lagu tu. Padahal tak ada apa pun. Memang dia peningan. Dia memang penyegan, pendiam nak kata lagu mana. Tapi itu yang terbaik. Dia kata, yalah. Maka bahawasanya engkau dengan yang demikian boleh menyalahkan, mengalahkan syaitan. Eh? Dia kata tadi tu hal keadaan. Apabila hang melakukan kebaikan, hang bertakwa kepada Allah, hang sebut benda-benda hak bagus, ingat Allah tadi ni apa semua, nilai takwa tadi tu, hak ni kita boleh melawan syaitan. Hakikat dah tuan-tuan, nak apa-apa kepada kita, supaya kita ni buat bagus. Ha, InsyaAllah tuan-tuan kita berhenti sakat tu. Kuliah yang akan datang, dia agak straight sikit. Yang akan datang, dia akan cerita mendengar dan taat akan pemerintah, bagaimana keadaannya. Dia kata Syed Marbawi kata, dia nak hurai tuan-tuan hal keadaan. Wa'in Abdun Habashi, dia kata walaupun orang tu hamba Arshi kan, yang hitam legam tadi tu, kalau betul dia cakap benda bagus, hang kena turut. Tapi apabila tuan-tuan, dia kata nak dengar dengan taat tadi tu, wasamu wa ta'ah tu lagu mana. Kalau orang tu ajak benda maksiat, nak ikut ke tak? Kalau orang tu buat benda mungkar, nak ikut ke tak? Ha, itu kuliah akan datang. InsyaAllah tuan-tuan kita akan bincang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma faqina fi din, Allahumma zidna ilma, Allahumma dzakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna, Allahumma rzuqna mutawatan nabiy sallallahu alaihi wasallam awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan fa'lan wa 'amalan wa salihan. Subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Wabillahi tawfiq wa hidayah wa radha wa inna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Adzan.